Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat roti kaya dengan telur separuh masak. Jom kita start. Okay, first kita panaskan air sampai mendidih. Padamkan api. Kemudian kita biarkan telur tu berendam dalam air selama 7 minit. Kemudian kita sapukan butter dekat roti. Combine 2 keping macam ni. Sapu butter ke atas. Kemudian letak dalam kuali. And then sapu lagi butter. Kemudian kita flip lagi sekali. And then kita letakkan telur separuh masak tadi. Kemudian letakkan kaya yang dalam tin. And then dah siap lah. Biasa kalau aku balik kampung, aku makanlah roti ni. Dia sesuai kalau korang nak buat breakfast. Tapi kalau nak makan sambil tengok movie pun boleh juga. Can anyone hear me? Sini bang, sini. Kita orang kat sini ni. Well, keep checking them. Keep looking. Ya Allah, dia ni tak dengar ke apa. Aku kat sini ni. Suami aku nak tenggelam dah ni.